Sumbangan Hari Raya tahun ini bakal kembali ceria setelah hampir 2 tahun segala aktiviti tersekat akibat PKP. Tahun ini, Pejabat Ahli Parlimen Wang Semaju telah menganjurkan sumbangan Hari Raya Parlimen Wang Semaju 2022. Sumbangan disampaikan oleh Yang Berhormat Datin Paduka Dr. Tan Yee Kew kepada 500 penerima sekitar Wang Semaju. Keseluruhan sumbangan bernilai RM100,000. Dr. Tan berharap dengan sumbangan ini akan membawa kegembiraan kepada kanak-kanak daripada keluarga yang kurang berkemampuan. Lebih 924 permohonan telah diterima. Di dalam majlis yang sama, kebanyakan miskin di Wang Semaju tidak mempunyai komputer atau laptop untuk kegunaan kanak-kanak. Dr. Tan mengambil inisiatif menyumbangkan sumbangan 200 buah laptop dengan peruntukan sebanyak RM400,000 kepada pelajar-pelajar di Wang Semaju pada Mei nanti. Terima kasih kepada Datin Nick Q memberi sumbangan Hari Raya. Terima kasih kepada semua. Okey, pada Datin Paduka Dr. Tan, terima kasih memberikan sumbangan ni kepada keluarga saya yang memerlukan. Saya harap akan datang diberikan jugalah untuk rakyat-rakyat yang memerlukan. Okay. Salam sejahtera. My name is Usha. So I dari PPR Gombak Setia. Anyway, thank you so much to Datin to bagi sumbangan hari ini sempena raya, and we are getting also as an Indian. So thank you so much to Datin. Saya Hadi bin Barudin, saya daripada Wang Semaju, daripada kawasan Wang Semaju. Saya mengucapkan terima kasih kepada Datin Paduka kerana memberi sumbangan pada untuk hari ini, meringankan sikit beban-beban yang kami sedia ada. Terima kasih.